الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فوق قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الهزلا إن شئت سهلا. رضي يسر ولا تعسر وأتمم الخير أما بعد. باب ما يقول في المسجد باب sesuatu yang disebut ataupun dibaca ketika seseorang itu berada di dalam masjid maksudnya apakah zikir ataupun wirid yang perlu dibaca ataupun disunatkan ketika seseorang itu berada di dalam masjid mustahabul iktharu fihi min zikrillah ta'ala disunatkan memperbanyakkan padanya ha, ataupun dalamnya padanya dalamnya yakni dalam masjid min zikrillah daripada zikir kepada Allah maknanya duduk dalam masjid ni kena banyakkan zikir wa tasbih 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 ni apa dia zikir maknanya umum lah apa-apa sebutan baca Quran pun zikir selawat dipanggil Termasuk dalam zikir Ah ha, jadi sebahagian daripada zikir-zikir tersebut adalah tasbih subhanallah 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 wa tahlili dan tahlil, tahlil apa dia la ilaha illallah la ilaha illallah ha, perbanyakkan bila berada seseorang itu di dalam masjid wa tahmid ini tahmid apa dia alhamdulillah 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 والتكبيري الله أكبر الله أكبر الله أكبر وغيرها dan selain daripada uh, daripada zikir-zikir yang tersebut tadi selain daripada tasbih tahlil tahmid dan takbir minal azkari daripada zikir-zikir dan kita tengok kitab yang kita sedang belajar ini pun dipanggil azkar azkar nawawi Maknanya zikir-zikir yang disusun oleh Imam Nawawi berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi, kepada berdasarkan kepada amalan-amalan harian Nabi. zikir-zikir ha, harian yang dilakukan oleh Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah dia kata wa ghayriha minal azkari wa yustahabbu al min qiraati al-Quran. Dan juga Ha. disunatkan memperbanyakkan membaca Al-Quran bila seseorang itu berada di dalam masjid. Wa minal fihi qira'atu qira'atu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada zikir yang disebutkan tadi dan juga baca Al-Quran disunatkan di dalam masjid itu baca hadis Nabi Ah ha, baca hadis-hadis Nabi di dalam masjid. Ah ha, dia kata wa minal mustahib wa minal mustahabbi wa minal mustahabbi

Maknanya kita pergi ke masjid ni, dengar orang mengaji, masjid ke surau kan? Surau pun sebagai daripada masjid juga. Cuma surau ni dia tak panggil masjid jamiak. Ha, orang buat sembahyang lima waktu sahaja tidak didirikan Jumaat. Dan ada di antara surau-surau di tempat kita ini di Malaysia, surau dinamakan surau. Surau diri Jumaat. Maknanya bila kita pergi, selain daripada zikir, termasuk di dalam makna ataupun uh, termasuk di dalam makna ataupun sebutan zikir maknanya belajar ilmu dalam masjid ulum musyariah dia kata ha ilmu-ilmu agama ilmu-ilmu syara' ilmu, -ilmu, syar ilmu fiqh ke tauhid ke ilmu tasawuf tafsir hadis dan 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 sebagainya termasuk dalam zikir juga di kawasan kita ni pada tengah dan kawasan ni banyaklah kelas-kelas pengajian lepas maghrib tu kan maknanya masuk dalam majlis itu sebahagian daripada zikir juga. Ah dia kata kerana seluruh ilmu-ilmu syariah. Qala Allah Taala, firman Allah Subhanahu Wa Taala. Fi buyutin adzina Allah, adzina Allah an turfa'a wa yuzkar fiha ismuhu. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal a'sad. Di dalam rumah-rumah Baitun baitani buyut Di dalam rumah-rumah Maknanya rumah-rumah Allah Masjid itu kan rumah Allah ha. Di rumah-rumah Adina Allahu Telah memberi izin Maknanya telah, telah memerintahkan oleh Allah Adina Allahu Maknanya telah memberi izin Maknanya telah memerintahkan oleh Allah Ta'ala Bila masuk ke dalam masjid anturfa' Supaya Allah Ta'ala itu diagungkan Ha, supaya Allah Ta'ala itu diagungkan, dibesarkan, disanjungkan. Wa yudhkara dan disebut. Disebut maknanya dizikir padanya ataupun dalamnya. Wa yudhkara fi hasmuhu. Ha, maknanya disebut di dalamnya nama Allah. Nama Allah Ta'ala ni ada berapa? Wa lillahil asma'ul husna fada'uhu biha. Nama bagi Allah Ta'ala itu nama yang indah-indah. Hak indah. 99 tu sebut belakang lah. Ya Allah ke, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kudus, Ya Malik, Ya Ghafur, Ya Hadi dan sebagainya. Maknanya segala sebutan-sebutan kepada nama Allah Ta'ala itu sebahagian daripada maksud ataupun makna zikir. Ha, jadi elok juga kita hafal Asma'ul Husna. Untuk memudahkan kita bila kita nak berzikir itu kita, kita ingat, kita sebut ha, tanpa kita tengok maknanya tulisan ha, ataupun mana-mana buku, mana-mana kitab. Jadi sekolah kita ni tobor kan. Tobor sebelum tu baca asmaul husna ya. Ingat semua. Elok juga dijadikan sebagai zikir. asmaul husna ni sebahagian daripada zikir. Kerana di dalamnya disebut nama-nama Allah. Wa yudhkara fi asmuhu. Disebut padanya ha maknanya buyut. Buyut. Ha itu maknanya buyut. Maknanya rumah-rumah. Di dalamnya, di dalam masjid-masjid ataupun masjid. Yusabbihu fiha bil ghudwi wal awsal, Ha, bertasbihlah baginya. Bagi Allah Taala di dalam masjid itu di waktu pagi dan juga di waktu petang. Maknanya zikir Allah Taala ni dalam semua keadaan, semua ketika, pagi, petang, siang, malam. Rijalun. Dia tulis di situ rijalun dia mati sekejap tu. Ini sambungan daripada ayat ayat yang berikutnya rijalun latul tulhihi tijaratun wala bai'un an zikrillah. Lelaki-lelaki yang tidak melalaikan mereka ha, oleh perniagaan mereka itu dengan zikir kepada Allah. Tidak melalaikan mereka itu oleh perniagaan mereka. Datul hihim tijaratun wala bai'un jual beli. Tidak melalaikan mereka berniaga jual beli daripada zikir kepada Allah. Setengah orang bila berurusan, berjual beli ya. Asyik duk layan-layan pelanggan kan. Tak sempat nak zikir. Ada orang jenis tu. Ini Allah Ta'ala kata, dia sibuk menyaga macam mana pun, dengan perniagaan itu, tidak melalaikan dia untuk ingat kepada Allah. Ha, duk sibuk di dalam perniagaan itu, tidak melalaikan dia daripada mengingati Allah. Dia sebut Rijal. Rijal ni termasuklah orang perempuan rajulun rajulani rijal kalau sebut perempuan khusus bagi perempuan sahaja tapi sebut lelaki maknanya termasuk sekali kaum wanita lelaki lelaki yang mengingati Allah yang tidak melalaikan oleh perniagaan mereka dan jual beli mereka itu daripada mengingati Allah surah an-nur ayat 24 sehingga 25 wa ta'ala dan firman Allah Taala lagi wa man yu'zim sha'air Allah barang siapa yang membesarkan Mengagungkan... Syiar-syiar Allah. Syiar ni apa dia? Lambang keagungan kebesaran Allah Ta'ala. Masjid. Korban. Kaabah. Raya haji. Raya puasa. Bila orang pergi masjid tu... Nampak kebesaran Allah Ta'ala kan? Orang Islam berkumpul di masjid. Di tempat-tempat beribadah... Nampak kehebatan... Gahnya Allah Ta'ala tu orang... Semua manusia di seluruh pelosok dunia tunduk semua kepada Allah. Baitullah juga lambang kebesaran Allah. Jadi siapa-siapa yang membesarkan lambang-lambang kehebatan kebesaran Allah Taala ini fa innaha sesungguhnya ah min taqwal kulub. Maknanya syiar syi Allah Taala itu siapa-siapa yang membesarkan sebahagian daripada tanda-tanda ketakwaan di dalam hati. Ha. Jadi Nabi SAW bersabda di dalam hadis yang direwayatkan oleh Imam Muslim. At-taqwa huna At-taqwa huna At-taqwa huna At Wa asyara ila sadarihi salasa marratin Nabi mengisyaratkan di dalam pada diri dia. Dekat dada dia, dia kata takwa di sini tiga kali. Jadi bersetepatan dengan Quran kata fa'innaha min taqwal qulub Barang siapa yang mengagungkan syiar Allah, lambang-lambang kebesaran Allah, dia mempunyai ciri ketakuan di dalam hati. Kerana takut memang duduk dalam hati. Bukan duduk di luar. Luar itu maknanya pakaian zahir. Hak yang sebenarnya, hak sengoti itu, hak dalam hati itu. Ha. Cuma dia ada kaitan dengan hadis yang lain. Ala inna fil jasadi mudrah. Wa iza saluhal saluhal jasadu kulluh. Wa iza fasada fasadal jasadu kulluh jelmaan luaran ini dia cetusan daripada hati juga. Kalau orang tu tak menutup aurat, ha, hati dia bermasalah, hati dia rosak. Kalau orang tu maknanya hati dia rosak, jelmaan luaran dia, penampilan dia, pergerakan dia, aktivitinya, percakapannya, semua perkara yang tak baik sebab hati dia rosak. Sebab tu dalam dalam diri manusia ini Nabi kata dia ada seketul daging. Seketul daging ataupun seketul daging ini berperanan sebagaimana raja di dalam sesuatu pemerintahan, di dalam sesebuah negara. Ha, dialah yang mengarah, menghalang dan mengarah. Jadi hati manusia itu diibarat sebagai raja. Kalau dia suruh tubuh badan, anggota dia buat baik. Tubuh badan dia akan buat baik. Contohnya kita mari mengaji di sini. Hati yang suruh bukan tiba-tiba, tak semena-mena Tiba-tiba melangkah kaki datang ke sekolah ni Datang mari mengaji Dia tak mari macam tu Dia mesti mari dengan lintasan Dengan desakan Dengan suruhan hati Tadi nak apa? Nak semayang apa tadi? Yang terdekat semayang Isya Semua daripada suruhan hati Begitu juga kejahatan Orang duk buat macam-macam kesalahan Dosa kan? Dia cetusan, desakan Arahan daripada hati dia Ha, jadi takwa tu dia berada di dalam hati. Fa innaha min taqwal qulub. Ha, kerana bahawasanya sebahagian daripada tanda-tanda ketakwaan di dalam hati. Suratul Hajj ayat 22 dan 23. Wa qala ta'ala wa man hurmatillah barang siapa yang mengagungkan kehormatan-kehormatan kehormatan Allah Ha, jadi maknanya lama-lama kebesaran Allah Taala fa innaha khairul lahu 'inda rabbih maka dia pun Perolehi kebaikan kebaikan baginya di sisi Tuhannya ha, maka kebaikan baginya bagi siapa tadi bagi man lahu itu tadi kembali kepada man ha, bagi man bagi seseorang 'inda rabbih di sisi Tuhannya baiklah di sisi Allah seseorang itu yang membesarkan lambang kebesaran Allah. Maknanya tadi kalau pergi masjid ini diperbanyakkan zikir. zikir kepada Allah Taala. Menunjukkan sebahagian daripada tanda kita membesarkan tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa rawayna an Buraidah radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami telah riwayatkan daripada Buraidah radhiyallahu an dia kata Rasulullah bersabda Innama buniyats Innama buniyatil masajidu Lima buniyats lahu Rawahu muslimun Fi suhihihi Sesungguhnya dibinakan masjid itu Bagi sesuatu yang dibina untuknya Sesuatu yang dibina untuknya Nya masjid itu dibina untuk apa? Untuk zikrullah Apa tujuan dibina masjid? Sebagai tempat untuk manusia mengingati Allah ataupun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala wa anas radhiyallahu an anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Anas radhiyallahu an sesungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qala lil a'rabi dia berkata bagi orang Arab badui a'raq maknanya Arab badui arab yang duduk di pedalaman jauh daripada pasir Ah, jauh daripada daripada perkampungan orang. Ini pengi Arab orang Arab Badui. Allazi bala fil fi taifatil masjidi. Ya orang Arab Badui itu yang kencing satu sudut satu penjuru di dalam masjid. Oh, ah, ini selalu kita baca kan dalam riwayat yang lain. Dalam riwayat Muslim ada. Ah, dalam Tirmizi pun ada. Dia masuk-masuk dalam masjid dia sembahyang sunat dua rakaat. Lalu dia berdoa kepada Allah. Allahummarhamni wa Muhammadan wa la tarham ana ahadan. Ya Allah kasihinilah, kasihinilah aku dengan Muhammad. Jangan kamu mengasihi selain daripada kami berdua. Ah ha, dia rasa kalau Allah Taala bagi semua dia dapat sikit. Dia ingat rah rahmat Allah Taala macam tu. Dia orang Badui baru masuk Islam dia tak faham. Dia minta kebaikan itu untuk dia dengan Rasulullah. Ah ha, Rasulullah tegur dia lah untuk semua kerana rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ini maha luas. Ah ha, lalu dia kencing salah satu daripada penjuru masjid Ah ha, itulah Rasulullah kata inna hadhihi masajid Ha, apabila bala fi taifati masjid dia kencing salah satu daripada penjuru masjid Rasulullah kata kepada dia inna hadhihi almasajida sesungguhnya ini masjid-masjid la tasluhu -masjid, li syai'in min hadzal bauli wal alqadar tidak boleh sesuatu daripada kencing ataupun kekotoran nak kencing tak boleh nak buang kekotoran pun tak boleh dalam hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Rasulullah tengok orang ludah dalam masjid ada yang kena kat lantai ada yang kena kat dinding Rasulullah suruh buang dan ada keadaan Rasulullah sendiri pergi buang. Ha, sebab apa masjid ni rumah Allah, rumah yang dimuliakan. Tidak boleh dicampakkan, dibuang sesuatu kekotoran di dalam masjid. Rawahu Muslimun fi sahihihi. Wa an Anas radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qan. Daripada Anas. Oh, kita dah baca tadi ya. Okey, innamahiyal zikrillah. Sesungguhnya masjid itu adalah untuk berzikir kepada Allah Taala. Wassalati wa qira'atil Qur'ani. Ah, ha, sembahyang dan juga bacaan Quran. Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ataupun sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa disebut awqama qala? Kadang-kadang riwayat daripada perawi tak tepat. Sebagaimana yang disebut Sebagaimana yang dituturkan, sebagaimana yang dilafazkan oleh Nabi. Sebab Nabi sebut, maknanya bagi siapa yang dengar je lah. Yang dengar itu adalah para sahabat. Ada pun tabi'in, tak dengar. Tabi'un, tabi'in, tak dengar. Generasi-generasi yang selepas daripadanya sampai kepada Imam Bukhari, Muslim, Termizi, Nasai, Ibnu Majah, tak dengar semua. Oh. Ambil maklumat itu melalui laporan. Sebab itu dia kata au sebagaimana yang disebut. Harap-harap betul lah apa yang disebutkan itu. Yang dilafazkan oleh perawi sebagaimana yang dituturkan oleh Rasulullah. Kadang-kadang bukan kata perawi yang meriwayatkan hadis itu yang tak sezaman dengan Nabi. Seperti tabi'in, tabi'un tabi'in dan generasi yang selepas daripada mereka. Hatta di zaman Nabi sendiri. Pernah berlaku Sayyidina Omar pada satu ketika sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Sampai di tengah hari dia nak pergi dia nak pergi jumpa Rasulullah, nak tanya Rasulullah. Sebab dia dapat maklumat bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentalakkan isteri-isteri dia. Bila isteri-isteri Rasulullah ditalakkan termasuklah anak dia sendiri. Anak dia sendiri Hafsah dia rasa rugilah tak jadi pak mentua kepada Nabi. Dia susah hati. Pergi tanya Rasulullah. Nak jumpa Rasulullah ni. Orang yang jaga pintu rumah Rasulullah tak, boleh. Rasulullah sedang rehat. Dia penat, letih. Dia banyak urusan, banyak kerja. Tak benar. Tak benar ke Sayyidina masuk. Akhirnya Sayyidina Umar pujuk-pujuk. Dia benar masuk. Berjumpa dengan Rasulullah. Lalu bila ditanya Rasulullah betul ke apa yang maklumat yang sampai kepada aku? Yang aku dengar ni Rasulullah mentalakkan semua isteri-isteri dia Rasulullah kata tak betul Dia kata Allahu Akbar Dia berbangga dengan bertakbir Menyebut nama Allah Dia seronok sangat Rasulullah tidak mentalakkan isteri-isteri dia Jadi ok Sekarang ni Yang sampai maklumat tu, tu kepada Sedina Omar Siapa dia beritahu Mesti daripada sahabat juga Semua sahabat adalah udul Kullus sahabiyin udulun Itu kaedah dia semua sahabat ni udul adil tak tipu. Bila sebut sahabat tak perlu sebut takyin kan. Tentukan nama dia. Sebab tu dalam kitab-kitab hadis -kitab kita akan jumpa daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak sebut nama pun ulama-ulama hadis -ulama kata diterima. Sebab sahabat ini kaedah dia tanpa kita mengetahui latar belakang dia semua dia terpakai. Semua sahabat ini sikah. Tak perlu dibedah siasat. Tapi generasi selepas pada sahabat kena bedah siasat. Dia ni siapa? Perawi ni sikoh ke tak sikoh ke? Latar belakang dia macam mana? Hafalan dia? Akhlak dia? Budi perkerti dia? Semua kena cek. Sahabat ni tak perlu. Okey. Isunya di sini. Serena Omar. Dia mesti dapat maklumat daripada sahabat juga. Yang Rasulullah. Alaihi SAW. Mentalakkan isteri dia. Nak ceritanya di dalam periwayatan, di dalam menyampaikan maklumat, kadang-kadang di tengah-tengah tu -tengah berlaku kekeliruan. sebab tu dikatakan di sini sebagaimana au sebagaimana sebagaimana yang Rasulullah sebut. nak menunjukkan belum tentu lafaz tu tepat. Sebab itu dalam kaedah pengajian ilmu hadis dia boleh dipanggil riwayatul bil makna, riwayat dengan mafhum, dengan makna hadis walaupun lafaz walaupun tuturan, walaupun sebutan tak sebiji sebagaimana yang Rasulullah sebut, tapi makna dia sama. Sebab itu kita tengok dalam kitab kadang Bukhari lafaz lafaz macam ni, hadis dalam sesuatu isu, dalam sesuatu bab, di dalam sesuatu masalah, lafaz Bukhari macam ni, Muslim macam ni, Abu Daud macam ni. Ataupun kadang-kadang termizi macam ni lafaz kenapa berbeza tapi makna yang sama. Di sudut mufradatnya kalimah tu memberi maksud yang sama walaupun kalimah yang berbeza. Sebab orang pernah para sahabat pernah tanya Rasulullah. Dia kata macam mana ni kami duk melaporkan hadis-hadis Rasulullah ni kalau tak tepat macam mana? Sebagaimana Rasulullah sebut. Rasulullah kata diberi kemaafan. Asalkan maksud dia sampai, maksud dia tepat, jangan ubah makna. Apa tak lagi reka tak boleh lah. Tapi kadang-kadang makna tu macam kita julus. Ada riwayat julusan, ada riwayat qu'udan. Man haddatsakum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bala qaiman fala tusaddiquhu wa bala ila qu'udan wa fi ila julusan Aisyah kata Barang siapa yang beritahu kepada kamu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kencing dalam keadaan berdiri jangan percaya sekali-kali Rasulullah tidak kencing melainkan dalam keadaan qu'ud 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 ni mana apa qu'ud duduk julus pun duduk juga. Wah, tengok kalimah berbeza kan ha, itu yang disebut oleh Aisyah begitu juga apa yang disebut oleh Nabi maknanya walaupun perkataan lafaz dia tak sama tetapi maksud dia sama itu dibenarkan di dalam ilmu hadis dipanggil riwayat bil makna riwayat dengan makna dengan mafhum walaupun dengan lafaz yang yang berbeza wallahu alam Malam ni kita baca satu padan ya. Pak ni pun panjang juga ni. Kalau kita sambung lagi panjang lagi. Wallahu a'lam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azhim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.